William dalam semasa tiga. Langkah mengenakan kompaun di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342 mesti dilaksanakan mengikut garis panduan yang ditetapkan kerajaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata, kerajaan telah mengubal garis panduan penetapan nilai tawaran kompaun dan kadar pengurangan kompaun di bawah akta tersebut sebagai panduan kepada pihak penguatkuasa yang menjalankan penguatkuasaan pematuhan SOP ditetapkan. Beliau dalam satu kenyataan turut memaklumkan pemilik premis dan pemegang lesen boleh dikompaun maksimum RM10,000 sekiranya gagal mematuhi waktu operasi dibenarkan. Bagaimanapun, sekiranya kompaun dibayar dalam tempoh 7 hari, mereka boleh diberi kadar pengurangan 50%. Manakala ia membayar dalam tempoh 14 hari, boleh mendapat pengurangan 25%. Katanya, segala tindakan kompaun adalah bagi mencegah dan memberi pengajaran kepada pelaku agar sama-sama bertanggungjawab dalam usaha memerangi pandemik itu. Isu penempatan haram di Bukit Malut Langkawi. Kerajaan negeri optimis isu berkaitan pemindahan penduduk yang mendiami kawasan tersebut sejak lebih 20 tahun lalu dapat diselesaikan tahun ini. Menurut Menteri Besar Kedah Mohd Sanusi Maknur, perbincangan antara Majlis Keselamatan Negara MKN dan agensi berkaitan kini sudah bermula. Tambah beliau, kerajaan negeri juga akan berusaha bagi memudahkan segala urusan khususnya berkenaan pengambilan tanah bagi tujuan tersebut. Kerajaan negeri sebelum ini memaklumkan penduduk yang dikategori sebagai Melayu Islam Kedah MIK akan dipindahkan ke kawasan lebih selesa. Ia susulan timbul pelbagai masalah dihadapi penduduk di penempatan haram Bukit Malut berkenaan. Dalam pada itu, Muhammad Sanusi memaklumkan penduduk terlibat akan dipindahkan ke kawasan baharu yang telah dikenal pasti. 70 karton bir dan 645 botol liker tanpa cukai kastam dirampas. Turut ditahan seorang wanita tempatan berusia 28 tahun. Penahanan dan rampasan dibuat Batalion Pasukan Gerakan Am PGA Simpang Renggam Johor di sebuah premis di Jalan Lembah 44, Taman Desa Jaya Johor Bahru. Pegawai pemerintahnya, Superintendent Dimin Awam berkata, sebuah kenderaan dipercayai digunakan untuk mengedar arak seludup turut dirampas. Keseluruhan perampasan dianggarkan bernilai lebih RM127,000. Tangkapan dan rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Sri Alam untuk tindakan lanjut. Kes disiasa mengikut Seksyen 135 Akta Kastam 1967. Kesedaran mengenai pencegahan jenayah perlu bermula seawal di peringkat sekolah. Itu tegas Timbalan Presiden Yayasan Pelindung dan Kesedaran Pencegahan Jenayah Malaysia, YPKPJM, Dato' Eko Indrajaya, Tengku Omar. Menurut beliau, usaha tersebut penting terutama ketika ramai yang terkesan daripada sudut ekonomi akibat daripada penularan wabak COVID-19. Beliau berkata demikian pada program iftar bersama anak yatim, ajuran pihaknya di Kelab Golf Putra, Sungai Batu Pahat, Kangar. Majlis tersebut turut dihadiri Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail yang menyampaikan sumbangan duit raya kepada 110 penghuni dari 5 buah rumah anak yatim di Perlis yang disalurkan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis. YPKPJM yang ditubuhkan sejak 2014 bergerak aktif dalam misi mencegah jenayah dan melaksanakan pelbagai aktiviti kebajikan seluruh negara. Sehingga kini, yayasan berkenaan telah melaksanakan pelbagai program di 12 buah negeri dalam mendidik golongan remaja agar tidak terjebak dalam kegiatan jenayah. Dengan itu, sekian semasa tiga. Salam hormat dan jumpa lagi.